Oke ya. Saya share screen. Okay, nampak kan? Nota. Nampak, doktor. Okay. Okay, ya. So, apa? Selamat datanglah ke kelas saya. Kelas saya SMQ 3093 Numerical Solution of Linear Algebra. So, basically, ini adalah extension daripada linear algebra yang you belajar dululah. Kalau belajar dulu, dulu belajar dengan siapa? Dr. Adabia? Dr. Rohaida? Selalunya yang ajar ialah Dr. Rohaida, Dr. Raudah Adabia ataupun Dr. Nashikin lah. And then kalau ingat dulu masa masa belajar subjek linear algebra penat kan? Apa buat in terms of calculation sangat penat kan? Kalau kita nak kira by hand semua tu, masa you buat tu ada tak you terfikir kenapalah benda ni tak masuk dalam programming saja? Pernah tak you terfikir macam tu? Ada tak terfikir? Dengar ke saya ni? Ke tak ada orang tak clear? Semua dengar clear ke? Yeah. Dengar tak tu dengar dengar. Apa dia? Apa dia? Dengar doktor dengar. Dengar dengar eh. Okey ah. So untuk subjek ni simple saja. Kita akan belajar benda yang lebih kurang sama dengan yang you pernah belajar dulu linear algebra tu, tapi kita akan belajar programming lah dan saya akan ajar guna matematika. So boleh boleh kita guna macam-macam programming yang you biasa guna macam Scilab yang free lah. Kalau MATLAB berbayar, tapi Scilab dia punya programming code lebih kurang sama dengan MATLAB. Dan kita boleh juga guna Maple. Cuma kalau you nak guna C++ boleh, tapi C++ dia sangat you kena buat daripada scratch macam matematika. Dia banyak built-in punya code instead of you kena programkan daripada awal. You tak perlu pun buat macam tu sebab dia dah sediakan. Ini sama dengan MATLAB lah. MATLAB pun senang juga in terms of nak sediakan kod tu senang. So matematika saya harap semua orang dah dah install lah. Semua orang dah install. So kita ada matematika. So ini adalah interface bagi matematika lah. Okay. Contoh dia. Ini adalah interface bagi matematika. So matematika kalau you nak tahu apa-apa, you just klik kat helps ni. And then one from documentations. And then you just search lah. Search kat help ni. Sekejap ya, slow sikit. Okay. So contohnya you nak apa? Contohnya, you nak cari solve. Solve ialah untuk solve. Ataupun dissolve. Tak kisahlah. Okay. So ada solve. Solve expressions and a variable attempt to solve system expression of equation or inequalities of variables. And then here pun dissolve. And dissolve. N ni selalunya untuk dapat exact values lah. Exact values ataupun numerical values. So
N lah. Itu N. Okay. And then here linear soft. Then reduce. Macam-macam you boleh tengok kat sini. Kalau ada problem, just click je kat apa helps ni and then search. So macam contohnya you nak cari apa? LU. LU di LU kan? Letak LU. Macam ni. Pernah belajar kan LU decomposition dulu? Masa linear algebra. Kau tak pernah? Tak pernah. Tak pernah? You belajar apa? Gaussian elimination. Yang derivative you belajar apa? ERO. ERO. Yes. Gaussian elimination lah. Ah yes, yes. Betul. Selain ERO apa? Inverse. Elementary rule operation. Inverse. Inverse and then apa lagi? Saya rasa linear algebra you banyak pada direct method kan? Berbanding dengan iteration methods. Saya ambil linear algebra dua kali. First year saya punya linear algebra tak ada LU, LD. Tapi sekarang ada LU, LD. Dah ada dah? Okay. So LU decomposition ni methods yang direct method lah. So saya expect adalah sepatutnya kat dalam linear algebra kan. So selain daripada tu Gaussian elimination ataupun ERO and then apa apa Gauss-Jordan. Gauss-Jordan lebih kurang je instead of dia reduce kepada something like macam triangle tu, triangle shape tu dia reduce kepada semua satu. Kan? So that one is Gauss-Jordan. Pernah tak belajar? Ada tak belajar Gauss-Jordan? So apa yang you belajar sebenarnya dalam linear algebra kalau you refresh balik? Selain daripada ERO. Takkan ERO je? Mesti banyak. Kan? Kita nak extend ni, kita nak kena tahu apa basic knowledge you. Apa lagi yang you belajar? Ada tak? So siapa ingat? Takkan tak ingat langsung? Methods. Apa-apa methods yang you ingat yang you belajar kat dalam linear algebra? Atau you solve cara macam mana dulu? Takkan semua ERO je? Satu semester belajar ERO saja? Tak logik macam tu. Okay, so methods untuk linear algebra ada banyak. Dia dibahagi kepada dua, iaitu satu direct method, satu iteration methods. Okay, so direct method, saya expect you dah belajar dulu masa linear algebra. Banyak yang ditekankan macam ERO, yang Gaussian elimination, Gauss-Jordan, and then inverse methods, semua-semua tu lah. And then kita ada iteration method juga. Iteration methods contohnya macam Newton's methods. Apa? And then apa? Banyak lagi methods yang kita ada. So, contoh lain macam sekejap ya. Macam power methods. Yang tu Gaussian yang tu ialah iteration methods. And then Gauss-Newton's, Levenberg-Marcotte, yang tu iteration method, semua iteration method lah. Okay. Yang direct method yang famous ialah Gaussian elimination methods dengan LU. Itu yang kita akan sentuh lah. Okay, so Gaussian elimination methods, kalau kita revise balik, kita tengok nota lah eh. Ni revise saja ya. Bukannya benda baru. Okay. Okay. So system of linear algebra. So kita ada linear equations. System ada boleh jadi linear atau non-linear. Kalau linear,
kita kita kena fokus pada ERO dengan LU. Kalau non-linear, kita akan fokus kepada Levenberg-Marcotte dengan Gauss dengan Gauss-Newton. Okay, so ada banyak methods yang berbeza-beza. You kena tahu apa benda yang apa equations dia tu. Adakah ianya linear ataupun non-linear. Okay, so saya rasa linear algebra dulu you fokus pada linear sajalah, linear equation saja. So tu yang belajar ERO dengan LU saja. Okay. And then kita ada direct method. Dia cakap kat sini. Okay, ni keywords dia. Ada dua jenis, direct dengan iteration method. Kalau direct ada Gauss elimination method. And then matrix inverse. Ni kan benda-benda yang you belajar lah ni. Matrix inverse method, LU factorization. Ni LU method lah. LU factorization. So sepatutnya ni revise saja lah. Sepatutnya you dah belajar dulu. Okay. And then kita punya elimination method, methods of elimination. Yang ni ERO you tadilah. ERO. ERO adalah proses dia. Tapi methods dia adalah Gaussian elimination. Okay. Gaussian elimination sekiranya you reduce dia supaya dia jadi dalam bentuk triangle. Yang lain kosong. Okay. Yang bawah dia kosong. Lepas tu after that you guna back substitution. Selepas dia dah jadi dalam bentuk triangle. Okay, tapi kalaulah you boleh reduce dia so that dia punya identity matrix tu sahaja yang ada, atas dengan bawah dia adalah kosong, matrix kosong, dan itu adalah Gauss-Jordan. So ada beza. Faham tak ni? Faham tak? Hello? Sorry? Siapa cakap tadi? Saya tak berapa nak dengar. Faham, Doktor. Kan? So, ada beza. So, apa? Tapi kedua-dua method adalah mengalami proses ERO. Okay? Gaussian elimination ataupun Gauss-Jordan, dia punya proses tu adalah ERO. Okay? ERO ialah elementary row operation lah masa kita reduce tu. So that one is ERO. Okay. And then kalau you tengok kat sini, you nak buat the process ERO ni, ada banyak, ada beberapa kriteria lah. Dia kata two equation are interchanged and ni, and then an equation is multiplied by a non-zero constant. An equation is replaced by the sum of that equation and multiply of any other equation. Jadi saya rasa you all dah belajar. Okay, and then kita pergi pada Gaussian elimination. And then kita juga akan sentuh pasal pivoting. Pivotal equation ni, dia ada complete pivot dengan partial pivot. Complete pivot selalunya adalah untuk 2 darab 2 matrix. Partial pivot adalah untuk order yang lebih besar daripada 2 darab 2 lah. Macam 3 darab 3 atau 4 darab 4 dan seterusnya. Okay. Kenapa dia complete pivot untuk 2 darab 2? Sebab dia terus boleh tukar, interchange. Dia just tengok yang mana lagi besar sahaja. Okay. So contoh dia. So ni adalah explanation. You boleh baca lah nanti ya. So ni revise saja. Use Gaussian elimination to the following system. Okay. Okay, kalaulah you tak tukar order without changing the order. Okay, so kalaulah dia stay macam ni, kan? Ni adalah matrix yang you dapat daripada this equations. Okay, 1.1133 ni ke atas, kan? Okay, tapi bila you tengok yang kedua ialah 24. 24.14 lagi besar daripada yang atas. Tapi kalaulah you tak tukar, kan, first pivot elements ialah 1.133 and it is small lah. Associated multiplier M21 you adalah 24.14 bahagi 1.133. Dia ada besar. Dia adalah besar lah, 21.31. So bila you perform ERO, dia akan ERO punya proses adalah untuk menjadikan ini kosong, kan? Okay,
dia punya triangle tu kosong kat bawah, kan? So yang ni jadi kosong, okay? Jadi kosong. Tapi, and bila you dah sampai ke sini, you akan guna back substitution, eh? Back substitution methods. Okay, negatif 113.7, yang ni negatif 113.8. So bila you compare ni, it is not equal to 1, tapi adalah 1.001 lah. Okay, so YU ialah 1.001. Ni after back substitution lah. And then XU pula, XU je substitute lah. Bila dah dapat Y, you akan substitute X. Okay, you akan dapat 0.995. So kalau you tengok solution dia, tak berapa accurate lah compared to solution sebenar. Sepatutnya solution sebenar dia 1 dengan 1 kan. And then kenapa benda ni berlaku adalah because of pivoting tu tak di apply. Okay, so kalau tengok sini first elements dia kecil kan. Kalau boleh, you patutnya interchange the order of the equation. So yang first dia jadi 24, you tukar terus, okay? And ni, yang second ni letak kat atas. Yang kat bawah, yang kat atas ni letak kat bawah. Sini ni complete pivot sebab dia dua darab dua. Okay? And then you dapat ni. Okay? So bila dapat ni, M21U adalah 1.13 bahagi dengan 24. Okay, so dapat ni. And then you perform ERO untuk jadikan ini kosong. Okay. And then after that you apply back substitution lah. You apply back substitution, you dapat Y sama dengan 1 dengan X sama dengan 1. Okay. So lebih accurate lah. This kind of things menyebabkan solution dia adalah lebih accurate. Sekiranya you apply pivot. Okay? Belajar tak dulu? Ke tak belajar? Pivot ni. Ada tak? Linear algebra. Saya tak pernah ajar linear algebra. So saya tak sure. You belajar ke tak? Ke you main apa bedal je asalkan apply ERO je? Ke macam mana? Any respond? Saya tak boleh ingat. Huh? Hidayah? Belajar tak dulu? Saya tak ingat. Tak ingat, kena baca baliklah nota sikit-sikit. Ha? Okay, and then kita ada partial pivot. Partial pivot untuk yang 3 dan ke atas lah. So contoh dia, partial pivot ni, dia kena focus on absolute value bagi AKK. AKK ni ialah yang kat tengah ni. Ini yang satu. A11, A22, yang ni A33, yang kat tengah. Kalau ada matrix tu, matrix yang kat, yang selalu diambil oleh identity matrix tu, yang tu AKK. A11, A22, A33, A44 dan seterusnya. Yang tu yang you kena fokus lah. Okay, and then kita ada ni. Ini adalah equation kita. Equations, linear equation lah. Semua linear sebab ini power of one. Order dia semua satu. So it is a linear. So kita nak guna direct method. Kita either boleh guna Gaussian elimination ataupun LU lah. Okay. And then exact solution yang diberi ialah X sama dengan 1, Y sama dengan 2 dan Z sama dengan negative 3. And then solution dia lah. Okay, so daripada sini, mula-mula sekali you tengok maksimum 0.143 negatif 1.31 dengan 11.2. Okay, yang paling besar 11.2. So 11.2 ni dia yang dia akan letak kat atas. Dan semua sekali satu row dia letak kat atas. Bukannya 11 ni je, satu row ni. Okay, row kan? Row 3 dia tukar dengan row 1. Okay, and then lepas tu kita nak jadikan ini adalah 1. Okay, ni saya rasa you all dah belajar ni ya. Di proses dia jadikan dia adalah 1.
Okay, so bahagi dengan 11.2 R1. Okay, lepas dah jadikan satu, kita nak jadikan yang bawah dia kosong lah. And then lepas tu kita nak jadikan yang bawah ni pula kosong. So dah belajar kan ERO, saya rasa saya tak perlu repeat kot lah. Tapi tu lah, ni adalah pivot lah, partial pivot. Okay, and then dah settle bab yang ni, kita tengok pula yang A22 0.408 dengan 0.412 pula. Yang mana lagi besar? Yang 0.412 kan? So tukarlah. 412 yang tukar. Tukar naik atas. Yang ni letak kat bawah. Okay, the whole thing. And then jadikan dia satu. Jadikan dia satu dengan bahagi dengan 0.412. Dah jadi satu yang ni, kena yang ni jadi kosong lah. Sebab tu tujuan ERO ni, ERO punya punya proses adalah untuk menjadikan yang triangle kat bawah tu adalah sama dengan kosong. After dah sama dengan kosong, apa kita nak buat lepas tu? Ialah kita nak apply back substitution untuk dapatkan nilai bagi XYZ. So ni nampak eh, dia kosong. And then kita tengok Z dia sama dengan -3. So Z sama dengan -3. Okay, and then Y plus 4.90Z is equal to -12.Z, 4.7. Z tahu dah -3 and then substitute. So after that you tahu Y. Kan? Y dapat 2. Then dah tahu Y dengan Z masuk di sini untuk dapatkan nilai bagi X. So dapatlah X sama dengan 1. Agree dengan exact solution lah. So because kita apply partial pivot untuk 3 darab 3 dan seterusnya. Kalau kita tak apply, kita tak tukar rho dengan rho tadi, kemungkinan kita punya exact solution kita dengan exact solution kita jauh sikit lah, tak sama, tak in terms of accuracy, tak berapa accurate. Sebab tu kita nak apply pivot. Okay, so tu adalah Gaussian elimination sahaja. Tapi kalau you belajar dulu, kalau Gauss-Jordan instead of bawah ni kosong kan, bawah saja yang kosong, ke atas ni pun sama dengan kosong juga, yang ni akan jadi satu. So that one is Gauss-Jordan. So ada beza. So dia jadikan yang atas juga kosong. Itu Gauss-Jordan. I tak tahu you belajar ke tak dulu. Sepatutnya belajarlah. Okay. So boleh tengok video pun banyak berkenaan dengan Gauss-Jordan semua. So ada dua benda yang kita perlu tahu. First ialah Gaussian elimination biasa. Satu lagi ialah extension bagi Gauss elimination, iaitu Gauss-Jordan. Gauss-Jordan dia proses dia sama saja, cuma yang ke atas ni sama dengan kosong. Okay, bila dah sama dengan kosong, dia perlu tak apply back substitution? Tak perlu. Tak perlu dah. Kan? Dia straight away terus dapat X sama dengan berapa, Y sama dengan berapa, dengan Z sama dengan berapa. Okay? Okay, dan kita pergi pada LU. LU factorization ataupun LU decomposition methods. Okay? Sama juga untuk linear equation juga. AX sama dengan B, dia tak boleh nak apply pada non-linear equation, equation yang non-linear tak boleh. Dia apply pada sistem yang linear. Sistem yang linear contohnya macam yang ni lah, semua ni linear kan. X, bukan dia tak ada X kuasa 2, tak ada. Yang ni X saja order dia. Dan yang ni pun sama, Y saja. Dan X saja, yang ni pun Y saja. Tak ada Y kuasa 2 ke, tak ada. Okay? So dia adalah linear. So, untuk LU, L tu is referring to the lower triangular matrix. And then U tadi ialah upper triangular matrix. And then L darab dengan U adalah sama dengan matrix asal dia, which is sama dengan A. Okay? So, sebab tu dipanggil L, U. L darab dengan U. Darab tau. Okay? So, contohnya, ini adalah lower triangular matrix lah. Yang atas dia sama dengan kosong.
Semua matrix ya, nama kosong. Yang bawah, yang upper triangular matrix. Yang upper saja yang dense. Dense. And then yang bawah ni semua sparse. Sparse ni maksudnya kosong lah. Sparse. S-P-A-R-S-E. Sparse. Okay. And then dia kata ada dua kemungkinan lah. All the main diagonal elements of U are chosen as one. Ataupun all the main diagonal element of L are chosen as one. Okay, so A11, yang tengah adalah A22, up to ANN. So yang ni adalah order N darab N lah. And then kita ada LU tadi. Okay, L, this is L, lower triangular matrix. And this is U, U triangular matrix. So nampak tak kat sini, yang ni L11, L22, up to LN. Yang kat, yang untuk bahagian U, kita ada satu. Kita tak ada U11, U22, up to UN. Tak ada. Yang this one, tak semestinya satu. Yang ni sama dengan satu. So ada beza. Okay. Ataupun, ini saya cakap atau tadi ya. Ataupun yang bahagian L tadi, yang ni satu. Okay, dia punya identity matrix yang apa diagonal matrix dia adalah satu ataupun sorry satu dan bahagian U ni adalah U11, U22 ataupun dan seterusnya sehingga UNN. So tu ada dua benda lah. You kena ambil tahulah. Okay, so salah satu dia punya diagonal matrix dia mestilah satu. It is either L ataupun U. Okay? Okay. And then bila kita katakan A ni adalah A. A adalah sama dengan LU. Okay? So, kalau A ni adalah sama dengan LU. L darab dengan U. Maksudnya persamaan asal kita ialah AX sama dengan B kan? Okay, AX sama dengan B. Jadi, A tu dah ganti sebagai LU. So, LUX sama dengan B lah. So, LUX sama dengan B. So, kalau kita ganti Y dia adalah sama dengan UX. Okay. UX sama dengan Y. So, boleh ke, boleh kan kita dapatkan solution bagi X? Kita boleh dapatkan solution bagi X. Okay, and after that replace balik. Okay. And then solve. Solve untuk LY lah. LY sama dengan B. Okay. For Y. Okay. So itulah cara dia untuk solve. Mula-mula LUX equal to B. And then Y sama dengan UX. Okay. And then since Y sama dengan UX, maka yang UX ni adalah Y lah. So LY sama dengan B. Kita boleh solve untuk Y. Once dah solve untuk Y, then kita dapatkan solution bagi UX sama dengan Y. Y dah dapat, sekarang ni solution untuk X lah yang perlu dapat. Okay, so tu final solution kita lah. Iaitu untuk mendapatkan X. Okay. Okay, ada beberapa perkara yang you kena ingat sebelum you apply LU sebab tak semua matrix yang boleh guna LU decomposition. Ada kriteria penting yang you perlu check sebelum you boleh guna LU decomposition. So kriteria dia adalah dengan mencheck principal minor lah. Principal minor dia mestilah non-zero. Kalaulah principal minor dia ada salah satunya adalah kosong, adalah zero, maka you tak boleh nak guna LU decomposition. So contohnya matrix AU kat sini 2, 0, negative 2, 2, 1, negative 3, 4, negative 1, 5. Kan? So principal minor, absolute value A1, okay, sama dengan 2. Yang pertama. A2, 2, 0, 2, 1 kan? Okay. So, 2 darab 1 tolak dengan
kosong darab 2. Okay, so jawapan dia adalah 2. Okay, yang A3. Okay, ni orang panggil apa ni? Determinan ke apa? Determinan kan? Okay, ni pun pernah belajar kan ini algebra. So somehow dapat 16. So tak ada salah satu pun daripada sini yang jawapannya sama dengan kosong. Maka LU decomposition wujud. You boleh guna LU decomposition. Decomposition untuk matrix A ni. Tapi kalau you check salah satu daripada A1, absolute value of A1, A2 ataupun A3 you ada sama dengan kosong, maka you tak boleh gunalah LU decomposition. So contoh dia dalam matrix B ni, kalau you check B1, 1. 1, 2, 2, 4. Okay, ni sama dengan kosong. So terus, ada principal minor yang 0 kan? So tak, matrix B ni tak ada LU decomposition. Okay? Has no LU decomposition. So tak boleh nak guna. You kena guna method lain selain daripada LU decomposition. Okay? Boleh? Ada soalan tak? Ada? Tak ada? Okay lah. So ni dia kata kalau boleh guna dan kita akan guna ni lah. Backward substitution yang tadi yang explain tadi. Okay? Okay, and then here dia kata diberi A. A dia ialah 1, 2, 3, 3, 4, 11, 5, 14, 12. And then B, 5, 21, 15. And then X kita nak carilah. Okay. And then dia suruh kita cari a lower triangular matrix L dengan upper triangular matrix U. Okay. And then lepas tu guna soft AX sama dengan B. So A kita ialah sama dengan L darab dengan U. So L darab dengan U, kita kena cari dululah L dengan U tu apa kan. So macam saya cakap tadi, diagonal matrix either L bahagian L yang satu ataupun U yang satu. Ingat tak saya cakap? So katakanlah yang L dia adalah bukan satu lah. Yang bahagian U sama dengan satu. Okay? So kita set dia macam ni. L, U. Okay. So and then ianya L darab dengan U sama dengan A. A matrix kita tahulah. A punya matrix kita tahu. Okay. And then U darab lah. U darab. Ini darab matrix biasa saja. So L satu-satu tambah apa? Tambah kosong kan? So jadi L satu-satu lah. Yang bahagian yang kedua ni. Macam mana? L satu-satu darab U satu-dua, yang ni kosong semua kan? Ini you ingat kan darab matrix kan? So set up darab biasa macam darab matrix ni, so dia dapat ni. Now you compare. Compare L satu-satu dah dapat sama dengan satu. You compare lah. L satu, L dua satu, tiga. L tiga satu, lima. So yang ni dah tahulah. So substitute saja yang mana yang you dah tahu and then dapatkan solution bagi yang lain. So at last dapatlah, dapat jawapan yang lain lepas you compare semua. So this is how you do LU decomposition lah. You boleh dapatkan L dengan U daripada sini. So dah dapat L kita ialah ini dengan U kita yang ni. So U kita diagonal matrix dia semua sama dengan 1. L tak semestinya. So either one L, diagonal matrix bagi L tu sama dengan 1 ataupun bahagian U yang sama dengan 1. Okay, and then lepas tu, you set yang AX sama dengan LUX. Okay, so UX sama dengan Y, sama dengan B. So dapatkan Y dulu. Okay, sebab you tahu L ni apa. Dapatkan Y. Lepas dah dapat Y, masukkan dalam equation ni. AX sama dengan AX sama dengan B lah. Okay. Dah after dah dapat Y.
Okay, UX sama dengan Y. Okay. So, boleh dapat X lah. Lepas dah dapat Y ni, kita akan dapatkan solution bagi X. Okay. So, dapatlah eh. So, itu saja. And then, backward substitution lah. So, senang saja. So, boleh try buat exercise semua. Okay. So, itu adalah secara calculation guna by hand. Ni semua patut revise saja. Saya tak perlu ajar pun sebenarnya. Yang saya nak ajar ialah menggunakan matematika. So, saya harap semua dah install lah. Semua dah install lah kan? Tak ada problem? Ada tak? Doktor. Ya? Yeah? Saya punya tak boleh nak install. Kenapa? Saya tak tahu sebab dia minta dia minta insert disk one. Insert? Disk. Disk? Haa. You... Jadi dia tak... You dah tanya kawan-kawan you yang dah berjaya install ke belum? Yang saya tanya pun tak dapat juga. Sebab? Depa install cara macam mana? Tak pasti lah. Nanti you tanya lain lah eh. Tanya siapa-siapa yang dah install, tolong siapa ni? Sazri install kan. Baik doktor. Mesti ada cara. Tak ada pula. Ada disk. You kena download lah dulu yang link saya kasih tu. Kan? And then you kena generate kernel dia lah. You dah tengok YouTube ke cara nak install? Dah. Dah follow betul-betul? Ya. Yeah. And apa masalah dia lagi? Saya pun tak pasti doktor. Huh? Tak apa, nanti saya tanya kau yang dah dapat install. Okay, yang lain ada lagi tak yang problem? Ke semua okay? Ada tak yang ada masalah untuk install? Selain Sazri. Okay lah, semua okay. Okay lah, so kalau okay tak ada masalah, saya kita tengok programming sikit lah. So, kita ada, yang ni pun saya ada share. Row reduce untuk Gaussian elimination. So, ini adalah row reduce. So, ini adalah contoh dalam exercise ke ataupun contoh yang tadi rasanya. Okay. Satu, okay, so you nampak sini ni macam matrix berapa ni? 2 dan 3 kan? Padahalnya yang ni you sengkang. This is actually 2 dan 2 punya matrix. And yang belakang ni adalah solution dia. AX sama dengan B kan? So yang ni adalah matrix A, 2 dan 2. Yang belakang ni adalah matrix B. Boleh faham tak ni? Okey tak? Yang ni, yang saya ulang balik, yang 2 dan 2 matrix yang kat sini adalah matrix A. Yang belakang ni, 2 dan 1 ni adalah matrix B. So, tujuan dia, you nak guna row reduce. Row reduce ni adalah elementary row operation you lah. Tapi, ini terus reducekan atas dengan bawah dia sama dengan kosong. So maksudnya you guna Gauss-Jordan instead of Gauss elimination biasa. You reducekan dia jadi Gauss-Jordan instead of Gauss elimination biasa. So atas dengan bawah dia automatik sama dengan kosong. So maksudnya X dia lagi senang lah. You tak payah apply back substitution pun. Tak perlu nak guna back substitution. So X sama dengan 1.02174 dan sorry, this is Y. Dan X dia ialah 0.898662. Straight away dapat. Okay? So matrix yang kedua misalnya. Yang ni, matrix dia. Kalau you row reduce kan, yang ni dapat Y sama dengan 1.02174 dan X sama 0.89. Okay. Okay, and then N2 untuk matrix lain. Okay.
So ini adalah bahagian B yang A, A ialah 3 darab 3. So kita nak guna rho reduce. Rho reducekan bahagian yang 3 darab 3 ni jadi 1 semua. So kalau daripada sini, you nampak Z sama dengan negatif 3, Y sama dengan 2 dan X sama dengan 1 lah. Okay, so dia reducekan triangle yang bawah ni sama dengan kosong, yang atas punya triangle pun sama dengan kosong. So dia dah jadi Gauss-Jordan. Okay? So senang sajalah. Ni saja dia punya code. Dia dah guna built-in dah. So tak perlu you nak pening-pening kepala nak guna calculation by hand. Sebenarnya dalam matematika dah sedia dah cara untuk you selesaikan. Okay? And then ni kalau matrix form ni kat belakang ni menunjukkan yang I nak dia dalam bentuk matrix lah. Kalau tak I tak tulis matrix form ni, dia akan apa? Dia akan tulis dalam bentuk list. Okay? So itu sajalah. So senang saja yang kita duk penat-penat duk kira-kira tadi yang guna pivot lah, partial pivot semua tu. At last sebenarnya dia guna rho reduce sahaja. Okay, dan seterusnya kita boleh tengok LU. Kita belajar tadi dua. Satu LU, satu Gaussian elimination kan. Okay, so untuk LU, to LU, buka ni. Ini semua saya dah share. Okay. So M2. M2 ni ialah matrix A lah. You boleh kata yang this is matrix A. And then LUD. LUD. LU decomposition bagi matrix M2. Okay. And then untuk B, 1, 2, 3. Untuk bahagian AX sama dengan B kan? Okay. So, kalau lah you tengok kat sini, what is LUD? You display tak? I don't kalau kita letak ni sebagai matrix form. Nak tengok lah. Okay. LU. So saya run. Run, tekan shift enter. Untuk run, you tekan shift enter. Sekejap ya. Sekejap. Ni letak kat bawah. Sekejap ya. Kadang-kadang dia tak jadi. Saya nak quick kenal dulu. Ini jadi macam tu ya. Sekejap. LU decomposition M2. Kalau layar ni buang, apa jadi? So, matrix form dia yang ni. Sejak sama. Sejak saya buka file layar. Cerita sebenarnya. LU. LU. LUD, M2, yang ni 2 darab 2, 1, 1, 1, 0. LUD.
So untuk LUD, dia bagi you ini matrix yang yang merupakan matrix bagi M. Yang ni saya rasa yang ni you tak payah tengok lah. Yang ni you tak payah tengok. You tengok yang bahagian depan ni saja. So satu, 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 negatif satu. So ini adalah dia punya matrix. Okay. So matrix, matrix M. Okay. M yang akan you split untuk jadikan dia L ataupun U. Okay, and then you boleh guna LU back substitution, LUD. Yang ni adalah comma 58. 58 ni merujuk kepada matrix B. Kalau you nak set B, you you ada AX sama dengan B kan? Dalam case ni saya guna notation M2. M2 sama dengan B. So this is M2 iaitu matrix A. Yang B ialah this one, 58. Okay, so bila guna LU decomposition, you dapat X sama dengan 8 dengan X sama dengan negatif 3. Okay, sorry, X sama dengan 8 dengan Y sama dengan negatif 3. Okay, ni untuk 3x3. So yang kena tengok yang depan ni, macam tadi jugalah. Depan ni, yang belakang ni you tak payah tengok. Depan ni, 3x3 ni. 2, 0, negatif 2, 1, 1, negatif 1, 2, negatif 1, 8. Bila untuk value LUD, you just tengok yang ni saja. Yang ni ada meaning dia yang lain, you tak perlu tengok. Okay? So, kalaulah you diberi ni, 2, 0, negatif 2, 1, 1, negatif 1, 2, negatif 1, 8. Apa itu you punya L dan apa itu you punya U? Boleh decide kan daripada sini? So nak decide dia, saya rasa kita buka a new matematika yang saya tengok kat sini. So M ni adalah LUD. LUD merujuk kepada M, matrix M. P dengan condition number. P dengan condition number you tak perlu tengok. You perlu tengok M saja. Okay, so LU decomposition M2 1 1 1 0 untuk matrix dia. Okay, so somehow bila you run ni, you dapat 1 1 1 negatif 1 and then 1 2 0 ni tak perlu tengok. Tak perlu tengok. This is for P dengan condition number. You nak tengok M saja. M M ialah this one. So 1 1 1 negatif 1. So daripada 1, 1, 1, negatif 1 iaitu matrix M, you kena decide untuk L dengan U. Then, so lower triangular matrix M is the command to get the lower triangularized matrix of M. Untuk upper triangularized matrix M, M, 1 is the command to get the strictly. Ha, ni words dia ialah strictly. Strictly upper triangularized matrix of M. Okay. Ada tak PDF supaya saya boleh contek. Sama. Ni command yang sama, cuma somehow saya convert jadi PDF form. Okay. So matrix M dia, boleh conteng tak ni? Kenapa macam tak boleh? What happened? Boleh nak canting. Berjadi eh.
Okay, yang ni boleh. Okay, so matrix M dia, M yang you dapat daripada command LUD tadi, LUD composition, ialah 1, 1, 1, negative 1 kan? Okay. And then untuk lower triangular rise M, ianya daripada sini lah. Okay. Ianya adalah matrix 1, 0, 1, negatif 1. Okay. So, dua darat dua lah eh. Buruk sikit. Okay, 1, 0, 1, negatif 1. So, daripada sinilah 1, 0, 1, negatif 1 untuk lower triangularize. Untuk upper triangularize, M, 1, yang ni dia punya keyword ialah strictly. Okay, strictly maksudnya diagonal pun sama dengan 0. So, yang this one is berapa? 0, 0, 0, and then here 1 lah. 1. Okay. And then upper triangularize M, 1 plus identity matrix. So kalau you tambah identity matrix yang bahagian diagonal parts, you akan dapat 0, 1, 1 and then this one, 1 lah. Okay. So ini adalah matrix yang apa associated dengan M yang diberi tadi. So MU ialah matrix ni. Ni adalah matrix M. M2 ni adalah matrix A. Jangan confuse eh. So this is A. Notation dia A. Yang ini, yang diberi yang ni, ini yang M. Ini adalah M. M ni 1-1, 1 negatif 1 ni, ini matrix dia. Kita tulis kat situ. So daripada M ni yang kita split jadi L dengan U. Tapi macam saya cakap tadi, yang L, either one of it, diagonal dia mestilah sama dengan 1. Yang bahagian, kalaulah L, U you dah ambil bukan strictly, kan? L you dah ambil bukan strictly, maksudnya L you consider 1 dengan negatif 1 kat sini. Yang bahagian upper triangularize untuk bahagian U, yang ni mestilah diagonal matrix ni mestilah sama dengan 1. Mula-mula you consider dulu strictly and then you tambah dengan diagonal parts yang sama dengan 1. Ataupun you tambah dengan identity matrix 1. So that's why you dapat L dengan U yang ni. Ini. L ni dengan U yang ni. Okay. Ataupun you boleh juga lower triangularize M. Yang ni dia, ini dia ulangan saja. So L dia, this one, ulangan. Yang U tadi, yang diagonal parts dia sama dengan 1. Ini macam yang saya tulis ni lah. 1-1, 0-1. 1-1, 0-1, and L dia adalah apa? 1-0, 1-1. Okay, so ini adalah L dengan U yang U dapat. Atau kita boleh check betul tak L darab dengan U tadi sama dengan matrix A. Okay. L yang ni, U yang ni. Okay. L 1-0, 1-1. U 1-1-0-1 ni. Okay. Bila U darab, ni darab matrix biasa, dapat sama dengan 1-1-1-0. 1-1-1-0 ialah matrix A. So ini adalah matrix A. Ataupun dalam kod ni somehow saya guna M2. Sebenarnya this is A. Matrix A X darab B kan. So yang ni.
this matrix M2. Okay, notation saja berbeza. Padahal that one is actually A lah. Okay, ataupun kita boleh juga guna yang bahagian L tu yang deal dengan identity matrix. Dan U adalah dense lah. Okay, dense dapat daripada matrix M. Okay, so lower triangularized M, negative 1 ialah common to get the strictly lower. Okay, so key dia strictly kat sini. So kalau lah U punya matrix tadi, matrix tadi M kan? M yang U dapat ialah 1, 1, 1, negative 1. Okay, so kalau lower kat sini merujuk kepada strictly, dia akan jadi matrix kosong lah semua. Kosong, kosong, kosong and then 1 saja. Okay, 1. So, kosong, kosong, 1, kosong. Okay. And then upper triangularized, command to get the upper triangularized. Okay, so upper triangularized tak ada strictly ya. So matrix dia berapa? 1, negative 1, 1 and then here kosong. Okay, and then lower triangularized yang ni, yang strictly ni, negative 1 here, merujuk pada strictly, tambah dengan identity matrix. So kalau you tambah dengan identity matrix, you dapat berapa? 1, 1, 1, 0. Okay. So ni lah kalaulah you guna L you punya diagonal yang sama dengan 1. Okay. And then you boleh check lah. You boleh check yang darab dia adalah sama dengan apa? Sama dengan matrix A you. So L, this one. U adalah this one. Okay. Bila you darab, so L U adalah 1, 0, 1, 1. And then U adalah 1, 1, 0, negative 1. Bila you darab, you dapat this one. This is M2 atau sama dengan A. So, boleh ya? Boleh tak? Ke susah nak faham? Rasa benda ni senang je. Ada tak apa-apa soalan? Boleh tak? Kan senyap ni maksudnya faham ke tak ni sebenarnya? Boleh teruskan tak ni? Okay lah. So daripada sini dah dapatlah L dengan U. Okay. So daripada lepas you dapat L dengan U, you boleh guna back substitution kan? Yang based on theory tu. Betul tak? Kalau you nak guna LU punya method. Then you kena buat back substitution daripada lepas ini. Okay, ataupun you boleh guna juga command yang lagi senang. Yang saya dah tunjuk tadi. So LU decomposition. Okay. Lepas dia guna LU decomposition ni. LUD sama dengan LU decomposition ni. To get the solution automatically. So just guna LU back substitution. LUD B. B you tak kisahlah you nak set berapa. Kalau dalam kes kita B kita ialah matrix 58. 5.8 maksudnya. Matrix 2 darab 1 lah ni ya. 5 dengan 8. So this is B. Okay. So terus dapat automatically dapat jawapan X U adalah 8 negatif 3. So this is the solution. Straight away. Kalau kita guna ni. Command LU back substitution. Kalau you nak stay daripada sini, then you kena darab, you kena guna back substitution secara manual lah. Kalau you guna yang ni just nak tunjuk je macam mana you boleh dapat L dengan U tu kan. You boleh dapatkan
guna back substitution secara manual. Okay? Ada soalan tak? Ke susah? Susah senang ke? Berapa pula cerita tu? Siapa yang speaking tu? Boleh tak ni? Siapa lagi? Tiga orang je dalam kita punya ni. Suka ada berapa orang? Participant. Ada ramai lagi lah. Siti Ain, Diana. Orang lain semua tak ada dah. Muhammad Hafiz. Ha ni. Boleh faham tak ni? Ke kan saya ke saya syok sendiri ingat semua orang faham. Tapi rupanya tak faham. Siapa yang duk gelak tu lah? Ke saya seorang yang dengar ni? Boleh lah? Yasmin? Ke pergi mana dah Yasmin ni? Ada ke tak ni? Ada. Ha, boleh boleh faham tak ni? Boleh, boleh. Boleh lah? Confirm? Fatihah okey? Okey, Rata okey. Hafiz? Hafiz? Kelas kita kecil ya, so boleh boleh bila-bila je nak tanya saya apa cerita sebenarnya. But kita dah settle ni chapter ni. Chapter ni just revise je sepatutnya. So command dia pun very simple. Okay? Boleh ya? And then kalau you nak menghasilkan matematika, ada buku kan? Boleh, Doktor. Buku, buku saya upload kan? Buku Bruce tu, Bruce Torrance. The Student's Introduction to Mathematica. So nanti boleh download lah eh. And then boleh baca. Komen-komen matematika yang common untuk you tengok. Okay? So tu sajalah. So kita jumpa sekejap je lah eh. So saya akan cuba kasih kasih soalan assignment supaya you boleh revise kali lah. So apa soalan assignment yang you nak? Boleh tak sambung daripada sini? Daripada sini sini untuk soft L dengan U dah dapat. Sambung guna secara manual untuk back substitution. Tengok macam mana. Boleh? LU LUX sama dengan B kan, and then you cari dulu Y and then after that dapatkan X based on this. Sambung ini saja, tapi bukan guna manual. Kalau yang yang ni guna automatic kan, guna automatic, guna LU back substitution. Yang this one you just sambung daripada sini saja. Itu saja. So kita tengok next week ada tak yang boleh buat. Okay, so markahlah assignment. Okay? 5%. Boleh ah? So, thank you very much. Itu saja untuk kelas kita. See you next week ya. Next week hari yang sama. Waktu yang sama, 2:30 juga. Okay, yeah? So thank you very much. Doktor. Ya? Yeah? Kalau assignment tu ada group dan individual ataupun semua individual? Individu lah, 10 orang je. Kan? Kan nak group juga? Nak group juga? Partner boleh? Dua? Partner boleh tak? Ke you nak group? Kalau group tiga, tiga, kelas you 11 orang tau. 11. Nanti you divide lah eh. Either dua atau tiga. Maximum tiga. Boleh? Boleh, Doktor, boleh. You faham soalan tak ni? Yang ni. Kang tak faham kang, tak boleh nak buat pula. Next week I nak tengok. Hantarlah. Sikit je ni ya. Kalau you faham sebenarnya tak ambil masa yang banyak pun. Hantar. Bila nak hantar? Next week lah eh. Hari Jumaat juga. Okay? Okay, Doktor. Okay. Okay, Doktor. So, maksimum tiga orang. Minimum dua, maksimum tiga. Okay, ha?
So thank you very much. So saya end ni. Macam mana nak end? Thank you, Doctor. Okay. Thank you, Doctor.